Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahi ta'ala wa bihi nasta'inu ala umuri dunia wa din. Wa salatan wa salaman ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Pertama sekali tuan-tuan, kita panjatkan syukur kita pada Allah Ta'ala. Alhamdulillah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala masih lagi beri peluang kita untuk hidup dalam dunia ini. Maknanya masih lagi ada peluang yang Allah Ta'ala beri pada kita untuk buat persiapan kehidupan akhirat kita. Sememangnya maksud hidup kita ini adalah untuk buat persiapan kehidupan yang akan datang, kehidupan akhirat kita. Hidup di dunia ini bukanlah satu maksud, tapi semata-mata Allah telah hantar kita ke tempat ini, ke dunia ini, untuk buat persiapan kehidupan akhirat kita. Di akhirat kita perlu agama. Untuk itu akhirat dipanggil juga sebagai Yaumuddin, hari agama. Hanya agama tuan belia yang bawa kita kepada kebahagiaan, keselamatan di akhirat. Tanpa agama, di sana kita akan susah. Allah Ta'ala berfirman, innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Sesungguhnya dia yang datang jumpa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, jumpa Tuhannya dalam keadaan berdosa, melanggar agama, maka sesungguhnya baginya adalah Jahannam, yang mana di sana dia tak mati tak hidup. Susah sana, tak mati tak hidup, setengah mampus. Dalam dunia ini kita setengah mati, ada lagi peluang untuk mati. Tapi di akhirat tak ada mati tuan. Setengah mati tapi tak mati. Punya susah hidup tanpa agama di sana. Jadi alhamdulillah, Allah Ta'ala masih lagi hidupkan kita. Masih lagi ada peluang untuk sempurnakan bekalan kita. Yang kita perlu agama. Tempat untuk usaha agama satu-satunya hanyalah dalam dunia ini. Selepas mati dalam kubur bukanlah tempat untuk sempurnakan agama. Dalam dunia inilah kita diberi peluang oleh Allah Ta'ala. Jadi atas perkara agama inilah Allah Ta'ala hantar Anbiya alaihissalam untuk usaha atas setiap manusia. Jangan mati tanpa agama. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan kamu itu seorang Islam yang menyerah diri kepada Allah, tunduk kepada perintah-perintah Allah, tunduk kepada agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam kehidupan dunia ini tuan yang mulia, kita tak nampak sangat kepentingan agama tu. Sebab apa? Ada orang yang mana boleh hidup dalam dunia ini dalam keadaan punya harta yang banyak, pangkat yang tinggi, yang kita menyangka di situ ada kebahagiaan. Itulah sangkaan kita. Hatta menentang agama pun masih lagi Allah Ta'ala beri peluang hidup dalam dunia ini. Namrud, Fir'aun, Qarun, mereka-mereka inilah penentang-penentang agama. Tapi masih lagi Allah Ta'ala ketika itu beri peluang hidup, jadi raja, jadi orang kaya. Tak nampak kepentingan agama. Tetapi tuan yang mulia, untuk menambah keyakinan kita bahawa sesungguhnya kejayaan ini adalah agama, maka Allah Ta'ala akan zahirkan hasil agama itu selagi masih kita hidup di dunia ini lagi. Allah tunjukkan untuk menambah keyakinan kita
Walaupun dunia ini bukan maksud, tapi Allah tunjukkan orang yang sempurnakan agama dalam kehidupan dunia ini. Di sini juga Allah Ta'ala tunjuk, sebagaimana Allah firman, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahum hayatan thayyibah. Sesiapa yang beramal soleh dari kalangan lelaki ataupun wanita, dan dia itu mukmin, beriman, maka pasti kami jadikan kehidupan yang baik. Ini cerita dunia kan. Janji ini dunia. Allah akan bagi hayatan thayyibah. Ini bagi mereka yang mengamalkan agama, perintah Allah Subhanahu wa taala dalam dunia ini. Dan sebaliknya, orang yang tinggalkan agama, berpaling dari Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dongka." Bagi sesiapa yang berpaling daripada agama Allah, berpaling daripada mengingati Allah, berpaling daripada mentaati Allah, maka fa inna lahu, maka sesungguhnya baginya ma'isyatan dongka, kehidupan yang sempit. Kita jangan terkesan pada harta seseorang. Kita menyangka dengan harta ini mereka bahagia. Tetapi kalau dia tak ada agama dalamnya, maka Allah kata fa inna lahu ma'isyatan dongka, maka sesungguhnya baginya kehidupan yang sempit. Allah kata sempit. Jangan terkesan dengan pangkat yang Allah Ta'ala bagi kepada orang yang tidak taat pada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan bahagia. Jangan sangka tak. Kalau dia tak ada perintah Allah, tidak menjauhi larang Allah, maka baginya kehidupan yang sempit. Dalam dunia ini, cerita ayat ini untuk dunia. Boleh sama-sama kita hidup dalam dunia ini, tapi ada kehidupan yang sempit, ada kehidupan yang baik. Perbezaannya adalah agama. Sejauh mana kita mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, ikut cara yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Tuhan yang mulia, Allah akan bagi kebahagiaan di dunia ini juga, walaupun dalam bentuk zahir keadaan susah, tapi itu zahir kan. Bukan ketenangan, kebahagiaan itu apa yang kita lihat secara zahir. Allah Subhanahu wa taala Maha kuasa untuk letakkan kebahagiaan itu walaupun dalam bentuk kesusahan. Sebagaimana Allah telah buktikan Ibrahim alaihissalam ketika dicampak dalam api, semua manusia ketika itu kata binasa Ibrahim alaihissalam. Tapi apa berlaku pada Ibrahim alaihissalam? Itulah masa yang pernah dialami dalam kehidupannya yang paling bahagia, ketika dalam api. Bentuk zahir susah, tapi di situ ada kenikmatan. Sebab yang menjadikan kenikmatan, yang menjadikan kesusahan pada diri seseorang adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala telah letakkan kenikmatan itu hanya dalam agama. Ketika Allah Subhanahu wa taala sempurnakan agama untuk sahabat radhiyallahu anhu di Madinah, maka Allah Subhanahu wa taala zahirkan kenikmatan dalam masyarakat Madinah ketika itu. Walaupun ketika itu sahabat-sahabat mempunyai pakaian hanya yang lekat di badan sahaja masa itu. Makanan mereka hanya daripada tepung kasar, kurma dan susu. Ini makanan utama mereka. Rumah mereka kosong daripada perabot. Sebahagian besar mereka berkaki ayam. Ini kehidupan zahir mereka. Tapi Allah Ta'ala campakkan kenikmatan dalam kehidupan masyarakat Madinah, sehingga mereka yang datang daripada Rom bermaksud untuk merisik, melihat, menyelidik dari dekat keadaan orang Madinah, tak tahan 3 hari mereka taslim, mereka masuk Islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Hari ini aku sempurnakan agamamu dan aku
cukupkan nikmat atas kamu. Sempurna agama, sempurna nikmat. Kurang agama, kurang nikmat. Tak ada agama, tak ada nikmat. Nikmat yang hakiki hanya Allah Subhanahu wa ta'ala letak dalam agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Atas perkara ini Allah hantar Anbiya alaihi salam, usaha atas manusia supaya manusia ambil agama. Dan langkah pertama untuk datangnya agama Tuhan dia, semua Anbiya alaihi salam, usaha yang pertama sekali usaha atas iman. Usaha atas iman. Apa dia iman? Iman adalah takdzibun nazarah, takdzibul musyahadah, mendustakan benda yang nampak ni. Itu iman. Yang nampak ni bukan. Dan mengiyakan Allah yang tak nampak. Semua berlaku bukan apa yang nampak ni. Semua berlaku kerana Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberlakukan. Ini iman. La ilaha illallah, menafikan semua segala sesuatu yang kita nampak ada kuasa, dan hanya mengiyakan Allah Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa. Ini kerja setiap Anbiya alaihi salam. Datang mendustakan benda yang nampak. Yang nampak makanan menyenangkan. Nabi kata bukan makanan menyenangkan, menyangka Allah. Ini mendustakan. Yang nampak bagi rezeki itu kerja, perniagaan, pertanian. Ini yang nampak pemberi rezeki. Tak kerja tak dapat rezeki, kerja dapat rezeki. Akhirnya hati terkesan bahawa kerja bagi rezeki. Nabi datang mendustakan, bukan kerja bagi rezeki. Rezeki adalah Ar-Razzaq, Allah yang bagi rezeki. Mendustakan benda yang nampak. Ini iman. Selagi kita percaya apa yang nampak, ini bukan iman. Ini zahir. Iman adalah apabila hati ini sudah menolak segala sesuatu selain daripada Allah. Ini iman tadi. Ini yang pertama sekali. Cakap pada manusia, beritahu kepada manusia punya Allah berkuasa. Selain daripada Allah, semua makhluk dia dicipta langsung tak ada kuasa. Api yang kita nampak boleh membakar. Dia berlaku dengan izin Allah. Api langsung tak ada kuasa untuk membakar, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Ibrahim alaihissalam telah dilontar masuk dalam api. Nabi Ibrahim alaihissalam dicampak dalam api. Dalam penerbangan menuju api, malaikat telah datang menawarkan bantuan. Dia kata, halak hajah, kamu ada hajat tak? Ada perlu bantuan, apa-apa bantuan? Maka Ibrahim AS kata, indi hajah, memang aku berhajat. Amma ilaika fala, tapi darimu langsung aku tak berhajat. Ini Ibrahim AS, dia kenal Allah. Dia kenal siapa yang datang. Malaikat tu Nabi Ibrahim kenal dia. Dia ada kekuatan. Dan Ibrahim AS kenal api itu api. Dia kenal api itu panas. Dia kenal semua itu. Sekarang dia berhajat untuk selamatkan diri daripada kebinasaan sebab api. Dia faham keadaan itu. Dan dia tahu siapa yang datang itu malaikat. Dan ketika itu tak ada waktu untuk tangguh, berfikir dulu. Masa itu baginda Ibrahim segera buat keputusan. Dia tak ada masa untuk tunggu fikir-fikir. Maka Ibrahim AS yang kenal Allah, dia kata apa? Memang aku berhajat, tapi darimu langsung aku tak berhajat. Hasbi Allah, cukup bagiku Allah. Cukup bagiku Allah. Hasbi Allah, cukup bagiku Allah. Dia kenal Allah, siapa dia. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Dia adalah sebaik-baik kawan dan dia adalah sebaik-baik penolong. Jadi tuan yang mulia, Nabi Ibrahim terus ke api. Allah perintah secara terus kepada api, kunir bardan, jadilah kamu sejuk. Serta-merta api itu sejuk. Wa salaman ala Ibrahim, dan keselamatan atas Ibrahim. Sebentuk tangan telah keluar daripada api.
telah menyambut badan Ibrahim alaihissalam, jasad Ibrahim alaihissalam. Sebentuk tangan dari api telah sambut Ibrahim alaihissalam, dengan perlahan telah letak di tengah unggun api, dengan perlahan-lahan tadi. Sebab apa? Campak api pun kalau dicampak daripada jauh jadi asbab kebinasaan. Tak ada api pun cukup menjadi asbab kebinasaan. Tapi Allah perintah api itu sendiri untuk jadi asbab keselamatan atas Ibrahim alaihissalam, selamat daripada terhempas. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, atas Ibrahim sahaja. Tali temali yang mengikat tangan dan kaki semua jadi habuk, terbakar oleh api. Tapi sehelai bulu romah Nabi Ibrahim sikit pun tak terbakar. Sebab apa? Api tak ada kuasa tadi. Api langsung tak ada kuasa untuk membakar. Dia membakar dengan izin Allah Subhanahu wa taala, atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini yang yakin, yang kita nak usahakan dia. Sampai perintah hasbi Allah, cukup bagiku Allah. Bila disebut Allah kita faham. Sebut Allah, kita kenal Allah siapa dia. Dialah Khalik, dialah pencipta segala-galanya, berkuasa atas segala dan memerintahkan segala-gala makhluk. Allah boleh tukar dalam bentuk zahir sejuk jadi panas, ataupun dari panas jadi sejuk. Ini dalam kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan yang mulia, ini kita kena cakap. Benda ini kena cakap. Percakapan ini panggil syahadat, mempersaksikan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Kerja memperkatakan ketauhidan Allah Subhanahu wa taala dipanggil amar ma'ruf. Kerja menafikan, membicarakan tentang ketiadaan kuasa pada makhluk, ini panggil nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Dalam tafsir Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan bahawa amar ma'ruf yakni mengajak manusia hanya yakin pada Allah taala dan ikut cara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini amar ma'ruf. Dan nahi mungkar, cegah manusia daripada syirik, yakin selain daripada Allah dan ikut lain daripada cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dipanggil nahi mungkar. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar ini percakapan. Percakapan tuan. Kita kena cakap nafi dan isbat. Nafi makhluk, isbat Allah, mengiyakan Allah. Ini amar ma'ruf nahi mungkar. Untuk itu kerja amar ma'ruf nahi mungkar ini kan dia adalah yang kita panggil dakwah. Yang masyarakat kita dakwah sebab berkaitan dengan percakapan. Dakwah. Kita kena mendakwahkan kebesaran Allah, menafikan selain daripada Allah. Kerja dakwah, kerja amar ma'ruf nahi mungkar. Ini adalah syarat iman. Imam Ghazali rahmatullahi alaihi telah menerangkan bahawa ayat dalam Quran mengatakan wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulah ulaika sayarhamuhullah. Mengatakan bahawa ayat ini sebagai syarat seorang itu dikatakan mukmin, yang terjemahannya orang beriman lelaki dan orang beriman wanita. Mereka ini bantu-membantu dalam kerja amar ma'ruf nahi mungkar yang pertama. Syarat mukmin amar ma'ruf nahi mungkar yang pertama sekali. Kemudian menegakkan solat, kemudian menunaikan zakat dan mentaati Allah dan Rasulnya. Mereka ini yang disayang oleh Allah Ta'ala. Dalam tafsir dikatakan mentaati Allah dan Rasulnya dalam keadaan senyap-senyap. Tafsir Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Sebagaimana puasa, mentaati Allah dalam keadaan senyap-senyap. Puasa, orang tak tahu kita puasa ke tak puasa. Kita mengaku puasa, orang akan percaya. Sebab apa? Tak ada tanda-tanda puasa. Nah, ini mentaati Allah dalam keadaan senyap-senyap. Jadi syarat mukmin yang pertama sekali Allah letakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kena buat tu. Sebab
kalau kita tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar, maka selain daripada Allah Ta'ala akan memberi kesan dalam hati kita. Kita hari-hari diuji. Tak nampak Allah. Yang nampak adalah asbab. Kita makan, kita lapar. Bila makan kenyang, tak makan lapar, maka hati akan terkesan bahawa makanan menyenangkan. Jadi untuk selamatkan kita dari syirik ini, kena cakap. Bukan makanan menyenangkan Allah. Cakap pada diri sendiri, alhamdulillahillazi huwa asba'ana. Segala puji bagi Allah, dialah yang telah bagi kenyang. Ini panggil zikir. Cakap pada orang lain dipanggil amar ma'ruf nahi munkar. Mudah aja amar ma'ruf nahi munkar, tuan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pastikan setiap ahli Madinah, orang muslim ketika itu, buat amar ma'ruf nahi munkar. Nabi bersabda, laisa minna, bukan dari golongan kami, man la yuakhir kabirana wa yarham saghirana wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Bukan dari golongan kami, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau dia tak hormat orang tua, tak sayang kanak-kanak, dan tak buat amar ma'ruf nahi munkar. Jadi suasana Madinah ketika itu suasana hormat menghormati, sayang menyayangi, dan perbualan mereka hanya nafi dan isbat. Nafi makhluk, isbat Allah. Amar ma'ruf nahi munkar. Ini suasana Madinah. Dan Nabi begitu jaga sekali suasana ini. Dengan Nabi SAW bersabda, kalamu ibnu Adam alaihi la lahu illa amrun bil ma'ruf au nahyun 'anil munkar au dzikrullah. Percakapan anak cucu Adam akan membawa kebinasaan atasnya, tak menguntungkan langsung baginya, kecuali percakapan itu berkaitan dengan amar ma'ruf ataupun nahi munkar ataupun zikrullah. Zikrullah ini cakap seseorang, alhamdulillahillazi at'amana. Segala puji bagi Allah, dialah bagi makan, bukan kerja bagi makan. Nabi ajar kepada sahabat selepas makan untuk ingatkan hati dirinya bahawa sungguhnya yang bagi makan tu bukan kerja, tapi Allah bagi makan. Ini panggil zikir. Cakap pada orang lain dipanggil amar ma'ruf nahi munkar. Jadi perbualan percakapan ini, tuan yang mulia di Madinah, telah diwujudkan oleh Rasulullah SAW untuk membentuk iman para sahabat radhiyallahu anhum. Ini usaha atas iman. Inilah yang dimaksud dalam tafsir hadis, innakum fi zamanin man taraka minkum usyra ma umira bihi halaka. Akan datang satu zaman bila kamu tinggalkan 1/10 daripada apa yang diperintahkan, kamu akan binasa. Dalam tafsir mengatakan, tafsir hadis, ulama tafsir hadis mengatakan yang dimaksud di situ bukan ibadat. Ibadat tak boleh tinggalkan langsung. Yang dimaksud adalah percakapan amar ma'ruf nahi munkar ni. Kalau sahabat silap cakap tuan ya, maka mereka akan jatuh binasa. Ini telah terbukti ketika Hunain. Bilangan umat Islam ketika itu 12,000 orang lebih, berbanding dengan musuh 3,000 orang. Ada di antara kalangan sahabat yang baru masuk Islam, telah silap cakap, telah bercakap selain daripada percakapan tauhid. Apa dia percakapan? Dulu orang Islam dalam bilangan yang kecil. Bilangan yang kecil. Senjata, tak ada senjata. Lawan musuh bilangan yang besar. Umat Islam menang Badar. Sekarang umat Islam besar, bilangan yang besar, musuh kecil, maka pasti menang. Tengok, percakapan dah sandar kepada asbab dan lupa pada Allah yang beri kemenangan tu. Maka apa? Terangkat bantuan Allah Ta'ala. Umat Islam telah kena embus serangan hendak, sehingga mereka lari bertempiaran. Nabi berlari ke sana kemari. Sesungguhnya aku adalah Rasul, bukanlah aku seorang pendusta. Sesungguhnya aku adalah Rasul, bukanlah aku seorang yang pendusta. Nabi hulu ke hilir lari, kumpulkan sahabat, tenangkan sahabat, hinggalah berhimpun sekitar 30 orang tuan.
kembali istighasah, betulkan tawajuh dia pada Allah Subhanahu Wa Taala, minta dengan memohon dengan mencucurkan air mata, istighasah, barulah Allah kembali turunkan ketenangan bagi umat Islam. Ini tuan dia sila cakap dia sikit. Sahabat dah telah nampak kebinasaan. Begitu sekali tu. Innakum fi zamanin man taraka usyra ma umira bihi halaka. Ini tu ya, maksud daripada hadis meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Percakapan harian kita ni, tinggalkan 1/10 di kalangan sahabat, mereka akan binasa. Allah tunjuk tuan. Nahi munkar adalah mengajak manusia kepada sunnah Nabi SAW. Ketika di Uhud, Allah Ta'ala tunjuk bagaimana asbab kebinasaan orang Islam apabila tinggalkan sunnah Nabi SAW. Nabi tugaskan sekelompok untuk menjaga bukit. Nabi pesan jangan tinggalkan sehinggalah aku datang perintah dariku. Jadi sahabatnya silap sangka bukan melanggar perintah Rasulullah, salah sangka terhadap perintah Rasulullah SAW. Apabila sahabat penjaga bukit tadi ni melihat orang kafir dah lari, mereka rasa dia sekarang sudah menang, orang Islam telah menang. Orang kafir telah tinggalkan barang-barang mereka, maka mereka pun mula turun. Ada seorang yang tegah mereka, jangan turun. Rasulullah tak suruh kita turun lagi, kita tak boleh tinggalkan tempat ini. Mereka menyangka bahawa perintah Rasulullah ketika perang, sekarang peperangan pun telah habis. Mereka telah melanggar larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jadi? Orang kafir telah manuver, telah pukul daripada belakang, serang dari belakang. Maka natijah dia 70 orang telah syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tengok tuan dia, tinggalkan sikit sunnah di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum, maka terangkat bantuan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kemudian selanjutnya, summa ya'ti zamanun man 'amila usyra ma umira bihi naja. Kemudian akan datang satu zaman mereka mengamalkan 1/10 saja daripada apa yang mereka diperintahkan, mereka akan berjaya. Jadi tuan lihat, kalau zaman sekarang ini kita luangkan 2 jam setengah full cakap tentang amar ma'ruf nahi munkar, nafi dan isbat, cakap pada orang, betulkan percakapan kita, pasti Allah Ta'ala akan bagi kejayaan kita. Ini janji dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan lihat, di zaman sahabat radhiyallahu anhu, inilah suasana yang telah diwujudkan oleh Rasulullah SAW. Suasana amar ma'ruf nahi munkar, suasana kasih sayang, suasana hormat menghormati. Begitu sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam jaga suasana ini. Pernah sekali sahabat sembang di tepi jalan, terus Nabi tegur, iyyakum wal julusa bit turuqat. Kamu ditegah untuk duduk-duduk di tepi jalan. Maka sahabat radhiyallahu anhum bagi alasan kepada Nabi, ya Rasulullah, malana min majalisina buddan an natahaddatsu fiha. Tak ada tempat melainkan di sinilah kami boleh sembang sesama kami, bercakap sesama kami. Masa itu Madinah tak ada kedai kopi untuk duduk sembang-sembang. Mereka telah gunakan tepi-tepi jalan untuk berhimpun, berbual sesama mereka. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fa iza abaitum illa al majlisa, bila kamu enggan nak juga duduk di tepi jalan, fa'tu tariqa haqqah, maka hendaklah kamu tunaikan hak-hak jalan. Wa ma haqqut tariq ya Rasulullah, apakah hak jalan? Maka Rasulullah bersabda, ghaddul basar wa raddus salam wa kafful adha wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Hak jalan adalah tundukkan pandangan, jawab salam, singkirkan perkara yang menyusahkan orang lain, dan amar ma'ruf dan nahi munkar. Tundukkan pandangan sekali-sekala. Ada perempuan bukan mahram lalu, tunduk pandangan. Masih lagi sahabat duduk di sana. Jawab salam sekali, itu pun sekali-sekala. Dan begitu juga menyingkirkan perkara yang menyusahkan orang. Sekali singkir dah hilang, tapi masih lagi duduk sembang sesama mereka,
maka perbualan yang dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanyalah perbualan nafi dan isbat. Nafi makhluk, isbat Allah. Allah berkuasa, makhluk tak ada kuasa. Ini inti pembicaraan yang dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam jaga suasana ini. Nabi ambil berat amar ma'ruf nahi munkar. Ambil berat, pastikan setiap sahabat terlibat dengannya. Bukan dari golongan kami. Kata Nabi, kalau dia tak buat amar ma'ruf nahi munkar. Maka tuan beliau suasana Madinah dipanggil juga sebagai Darul Iman. Selain Darul Hijrah, Darul Iman. Perbualan setiap sahabat ni, inilah dia. Nafi makhluk dan isbat Allah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah wujudkan suasana itu ketika baru hijrah ke Madinah, pasang-pasangkan dua-dua orang untuk wujudkan ba'duhum awliya'u ba'din sebagai syarat pertama. Mukmin ini tadi, ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Nabi sallallahu alaihi wasallam pasang-pasangkan sahabat Muhajirin dan Ansar, sebagiannya Muhajirin sesama Muhajirin sebab bilangan lelaki Ansar kurang daripada Muhajirin ketika kali pertama mereka hijrah. Maka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dipasangkan dengan Kharijah bin Zaid, Ansari, orang Ansar. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dengan Itbah bin Malik. Sayyidina Utsman dengan Aus bin Sabit. Sayyidina Ali bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesama Muhajirin. Hamzah radhiyallahu anhu dengan Zaid bin Harithah. Ini anak angkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu. Ini pun sesama Muhajirin. Mus'ab bin Umair dipasangkan dengan Ayyub Ansari. Abu Ayyub Ansari. Sayyidina Bilal dengan Abu Ruwaihah. Sa'ad bin Rabi' dengan Abdurrahman bin Auf. Sekitar 50 pasang tuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam pasang. Untuk apa perkara ini buat? Untuk apa? Orang dua-dua pasang-pasang ini wujudkan suasana perbualan la ilaha illallah, nafi dan isbat. Muhammadur Rasulullah. Dua-dua orang ini telah bertugas. Jumpa manusia, ajak mereka ke Masjidin Nabawi. Cakap nafi dan isbat. Inilah sahabat radhiyallahu anhu. Inilah perkara yang diwujudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu pentingnya, maka Nabi ambil berat. Jangan tinggalkan kerja ini. Jangan tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Kalau tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar tuan dia, maka Al-Quran tak akan faham. Sebab kita perlu memahami sesuatu dengan suasana. Nabi bersabda, "Idza tarakatil amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar hurimat barakatul wahyi." Bila umat ini tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar, maka Allah akan haramkan keberkatan wahyu. Dalam tafsir dia kata tidak diberi kepahaman Quran. Tak faham Quran, perintah Allah tak faham. Inilah menjadi punca mengapa umat Islam sekarang ternyata menjadi berpecah belah. Berpecah belah. Setiap umat Islam ini, golongan-golongan dalam Islam, semua mengajak kepada kebaikan, mengajak manusia kepada syurga, dan menggunakan Quran sebagai qudwah dia, panduan dia, panutan dia. Tak menggunakan Zabur, Injil, Taurat sebagai panduan mereka. Digunakan Quran sebab Nabi kata umatku. Maknanya digunakan Quran sebagai panduan. Dan setiap mereka ini mengajak kepada kebaikan. Untuk itu ramai orang yang mengikut. Sebab apa? Mereka lihat Al-Quran sebagai panduan. Tapi mengapa kita berpecah, berlain-lainan golongan ni? Amal kita berlainan. Sebab apa tuan? Sebab kita telah memahami Al-Quran ni ikut faham masing-masing. Ikut faham masing-masing. Mengapa demikian? Sebab suasana yang membantu kita memahami Al-Quran itu sekarang tiada wujud dalam suasana kita. Tak wujud dalamnya. Nabi kata tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar, Allah cabut kepahaman Quran. Satu contoh ulama ambil perumpamaan pentingnya suasana kita untuk memahami sesuatu perintah.
Di sana ada perintah, tolong ambilkan saya air. Tolong ambilkan saya air. Sederhana perintah itu. Tapi tanpa suasana, kita tak boleh faham apakah maksud perintah itu. Maka cuba juga manusia untuk cuba mengamalkan perintah ini. Maka seorang telah datang dengan secawan air. Datang dengan secawan air. Mengapa Tuhan datang dengan secawan air? Pasal apa? Dia faham orang yang minta air tadi dahaga, maka dia bawa secawan air. Orang lain datang dengan sebaldi air. Kenapa? Dia faham cuaca panas, mungkin dia perlu mandi, dia bawa sebaldi air. Pun mengamalkan perintah juga. Orang lain datang dengan selori air. Masya Allah. Bangga pula tu, akulah yang betul. Mengapa? Sebab dia faham mungkin putus bekalan air, maka dia datang dengan selori air. Dah satu perintah, dah 3 pengamalan. Yang mana betul? Ya, semua mengamalkan perintah. Perintah yang sama, tapi amalan sudah berlain-lainan. Tetapi teman-teman, kalaulah kita hidupkan kembali suasana ketika perintah itu dikeluarkan, ini akan membantu kita memahami apakah sebenarnya perintah itu. Contohnya, perintah itu sebenarnya berasal dari satu keadaan suasana. Satu orang sedang menghadapi sehidangan makanan. Tengah makan. Tengah makan, tiba-tiba dia kata, tolong ambilkan saya air. Air apa yang kita bawa? Semua faham bahawa air yang dimaksud adalah secawan air. Walaupun segi kuantiti sangat sedikit, tetapi tepat dalam pelaksanaan. Ini panggil amal soleh. Ini panggil ahsanu amala, betulnya amalan. Bukan Allah tidak melihat aksaru amala, banyaknya amalan, tapi Allah melihat tepatnya amalan. Itu panggil amal soleh. Jadi tuan yang mulia, kalau suasana ini hilang, apa jadi? Macam itulah orang bawa sebaldi air tadi. Walaupun nampak air betul dan bilangan dia banyak, jumlah dia besar, tapi itu panggil amal soleh, amal yang salah. Dia bukan amal soleh. Kita perasaannya ini ada amal soleh, tapi sebenarnya bukan amal soleh. Begitulah keadaan kita sekarang ni. Inilah menjadi punca perpecahan umat, sebab tinggalkan perkara ini, amar ma'ruf nahi munkar. Idza tarakatil amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, hurimat barakatul wahyi. Nabi bersabda, bila tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar, Allah haramkan kepahaman wahyu. Kita tak faham. Jadi untuk kembali kepada kepahaman yang benar, maka kita kena hidupkan suasana ini lagi. Setiap kita lazimkan diri kita, perbualan kita, nafi dan isbat. Nafi makhluk dan isbat Allah. Pernah sekali Nabi SAW masuk dalam masjid, kemudian duduk di atas mimbar. Maka Rasulullah SAW bersabda, Ya ayuhan nas, inna Allah ta'ala yaqulu lakum. Hai manusia, sesungguhnya Allah Ta'ala telah berfirman kepadamu, maknanya hadis qudsi. Muru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Qabla an tad'u fala ujiba lakum. Wa tas'aluni fala a'tikum. Wa tastansiruni wala ansurakum. Hai manusia, buatlah amar ma'ruf nahi munkar. Sebelum tiba masanya, kamu doa, aku tak jawab doa kamu. Kamu minta, aku tak bagi. Kamu minta tolong terhadap musuh-musuh kamu, aku tak tolong. Sekarang sudah berlaku. Umat Islam berjerit, minta pertolongan musuh-musuhnya, tapi Allah biarkan dia. Pasal apa temannya? Tinggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Percakapan kita, percakapan selain daripada Allah, percakapan asbab menyebabkan bantuan Allah telah terangkat. Ini derita yang berlaku pada umat ini bila tinggalkan dakwah ketauhidan Allah Subhanahu wa taala. Kita takkan faham wahyu temannya. Sebab apa? Dalam memahami sesuatu, diberi contoh oleh alim ulama kita, untuk jalan di muka bumi ini kita perlu 2 cahaya. Kita perlu 2 cahaya. Satu cahaya luaran, sumber dia daripada matahari di siang hari.
Malam hari kita ada lampu. Dengan adanya cahaya maka kita nampak yang putih, merah, dapat membezakan yang mana warna-warni, bentuk panjang pendek, bulat persegi, kita tahu semua. Sebab apa? Ada cahaya. Ketiadaan cahaya ini panggil zulumat, gelap. Bila gelap kita tak nampak. Yang putih tak nampak putih. Yang merah pun kita tak kenal, panjang pendek tak kenal. Sebab apa? Dalam kegelapan. Jadi kita perlu satu cahaya dari luar. Itu satu cahaya. Satu lagi cahaya, kita perlu cahaya dari dalam mata kita ini. Dalam mata ini perlu ada cahaya. Ketiadaan cahaya dalam mata dipanggil buta. Orang buta tuan dia, walaupun dia dalam keadaan terang benderang di luaran, tetapi dia takkan dapat kenal warna-warni, tak kenal. Sebab apa? Dia buta. Jadi obatnya jangan buta, jangan gelap. Dua nur kita perlukan. Begitu juga dalam agama tuan. Allah Ta'ala berfirman, kama uhiya ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadihi wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Sebagaimana Allah Ta'ala telah wahyukan kepada Muhammad, ruhan yakni Jibril alaihissalam datang bawa wahyu. Ma kunta tadri, sebelum itu hai Muhammad kamu tak tahu. Mal kitabu walal iman, kamu tak tahu apa itu kitab. Dalam tafsir kita Quran, Nabi pun tak tahu dulu Quran. Ini cahaya luaran. Dan kamu tak tahu apa itu iman. Dalam tafsir kita ad-da'wah ila tauhid, mendakwahkan ketauhidan Allah Subhanahu wa taala. Ini pun Nabi tak tahu dulu cara mendatangkan iman dengan cara dakwah ketauhidan Allah. Nabi pun tak tahu. Tapi Allah Taala telah jadikan dia cahaya. Dengan cahaya itulah Allah bagi hidayah kepada siapa yang dikehendakinya. Di kita perlu dua cahaya kan. Satu cahaya luaran, itulah sumber dari Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Dia adalah petunjuk seluruh manusia ini Al-Quran. Ini Allah amkan cahaya seluruh manusia. Tapi siapakah yang dapat manfaat daripada Al-Quran itu? Cahaya luarannya, orang yang ada iman. Orang yang ada cahaya dalam mata hati dia. Basirah dipanggil. Ini basar. Pandangan mata kasar dipanggil basar. Ini pandangan mata hati kita ini, iman dipanggil basirah. Orang yang tak ada cahaya dalam hati, tak ada basirah, dia tak ada iman, buta mata hatinya. Allah kata, Allah berfirman, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sesungguhnya bukan mata dia buta, yang buta adalah apa yang ada dalam hati dia ni. Jadi orang buta yang tak ada iman, tuan lihat, maka sama dengan orang buta, walaupun terang benderang dia tak akan faham juga. Begitulah, walaupun kita mengambil Al-Quran tetapi hati ni tak ada iman, tidak buat amar ma'ruf nahi munkar menjadi asbab syarat mukmin, maka takkan faham apa maksud Al-Quran itu sendiri. Macam tadi, cahaya ada tetapi mata dia buta. Begitu juga dalam agama, tak buat amar ma'ruf nahi munkar, maka tak terbentuk iman dalam hati. Tak buat dakwah iman, maka mata hati jadi buta, maka Al-Quran yang kita baca tak faham. Sama dengan sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza tarakatil amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, hurimat barakatul wahyi." Allah haramkan keberkatan wahyi. Apa penting tuan bila kita nak buat amar ma'ruf. Dan ini kita diperintah untuk apa? Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di antara kamu jemaah, ummatun dalam tafsir kita jama'atun. Kena buat secara istimai, jamaah, supaya wujud suasana tu. Yad'una ilal khair, mengajak kepada kebaikan. Semua kumpulan-kumpulan jemaah-jemaah yang ada ni semua mengajak kebaikan belaka. Tak ada mengajak kepada keburukan. Tapi itu tak cukup tuan. Kena ada satu lagi. Wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Dia kena buat amar ma'ruf nahi munkar. Barulah Allah kata mereka berjaya. Mereka itu sahajalah yang berjaya. Ulaika humul muflihun.
Ini yang ada tanda. Jadi kumpulan-kumpulan umat Islam yang ramai sekali ni, yang banyak beberapa golongan kumpulan ini, alhamdulillah mereka ada kumpulan. Ini perintah Allah untuk bentuk satu umat, untuk bentuk satu jemaah yang mengajak kepada kebaikan, dah mengajak kepada kebaikan. Tapi kita mau tambah satu lagi. Marilah kita sama-sama hidupkan amar ma'ruf nahi munkar. Ulaika humul muflihun. Mereka ini yang berjaya, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan yang mulia, inilah maksud kita dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala ke seluruh dunia untuk wujudkan suasana ini. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat, dikeluarkan untuk manusia, yakni lin-naf'in nas, untuk manfaat manusia. Macam mana manusia boleh mendapat manfaat? Bila kita surut, bila kamu buat amar ma'ruf dan nahi munkar. Jadi kita disuruh untuk pergi dalam bentuk umat, dalam bentuk jemaah, wujudkan suasana ini. Amar ma'ruf nahi, baru umat akan dapat manfaat darinya. Jadi kita disuruh hidupkan suasana itu. Jadi bukan cara kita menuding tuan salah, golongan ini salah, tak ada sana. Kita disuruh untuk wujudkan suasana itu, bukan menyalahkan umat. Kita disuruh untuk memberi manfaat mereka dengan wujudkan suasana ini. Jadi tak payah salahkan setiap pasal. Kita mau wujudkan suasana ini. Di mana saja kita berada, wujudkan suasana percakapan amar ma'ruf nahi munkar, nafi dan isbat. Sebab ini akan menjadikan iman kita akan bertambah dan amal kita akan jadi soleh. Kalau tinggalkan, amal kita jadi salah, tak faham agama. Begitu pentingnya tuan-tuan, Nabi SAW bersabda, ma'amalul birri indal jihadi fi sabilillah illa kanafsatin fi bahri lujji. Tak ada pelangsung nilainya, tak ada pelangsung nilai satu amal kebaikan bila dibandingkan dengan jihad fi sabilillah. Dia hanyalah sebagaimana ludah dibanding dengan lautannya luas lagi dalam. Begitu hebat jihad. Wa ma jami'ul a'malul birri indal jihadi fi sabilillah indal amri bil ma'ruf. Wa ma jami'ul a'malul birri wal jihadi fi sabilillah indal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar illa kanafsatin fi bahri lujji. Tak ada langsung nilainya bila dihimpun semua amal-amal kebaikan campur dengan jihad yang macam lautan itu tadi. Amal kebaikan, himpunan amal kebaikan campur lagi dengan jihad fisabilillah. Bila dibanding dengan amar ma'ruf nahi munkar, kumpulan amal baik dan jihad ni tadi macam ludah hajatan dibanding dengan lautan yang luas lagi dalam. Itulah amar ma'ruf nahi munkar. Mengapa tuan sampai begitu hebat sekali nilai amar ma'ruf nahi munkar, nilai dakwah ni dibanding dengan jihad? Tak ada apa nilainya. Sebab tuan yang mulia, amal kebaikan dan jihad ini dia berhajat kepada iman. Berhajat kepada iman. Tak ada iman, tak ada nilai jihad. Satu orang telah korbankan nyawanya di jalan Allah, perjuangkan agama, tapi dia tak ada iman, dia tak ada ikhlas. Sebab iman itu ikhlas. Maka patutnya orang syahid ini tadi akan masuk neraka tanpa hisab. Pasal apa? Pasal dia tak ada iman, tak ada nilai sebenarnya. Tetapi tuan dia, satu orang buat amar ma'ruf nahi munkar, dia adalah asbab tercetusnya iman. Satu orang tak ada iman, dia mula cakap Allah berkuasa, makhluk tak ada kuasa. Itulah la ilaha illallah. Itulah la ilaha illallah. Dan nilai ucapan ini tadi, Allah akan sediakan syurga 10 kali ganda dunia ini, luas syurga menanti dia. Ini nilai amar ma'ruf nahi munkar. Inilah nilai iman. Inilah nilai. Jadi dia asbab, dia menjadi asas. Inilah kerja asas. Jadi kerja la ilaha illallah, amaliyah dia adalah amar ma'ruf nahi munkar. Untuk itu syarat mukmin yang pertama Allah letakkan amar ma'ruf nahi munkar, bukan solat. Bila tinggalkan tuan dia, iman akan tercabut. Sebab apa? Kita terkesan dengan asbab. Satu kisah bahawa manusia ini terkesan dengan asbab. Maryam alaihissalam
Satu orang yang telah dibela oleh seorang Nabi, Zakaria, pakcik dia, sejak kecil lagi. Kita tahu Zakaria AS seorang Nabi. Percakapan seorang Nabi tak keluar daripada 3 perkara je kan. Mereka Anbiya AS maksum. Hatta perkara sia-sia, percakapan sia-sia pun mereka tak bercakap, apatah lagi perbuatan. Senantiasa mereka bercakap atas 3 perkara saja. Sama ada ketauhidan Allah, ataupun risalah Allah, agama ini, hukum hakam Allah, ataupun akhirat, atau ketiga-tiganya sekali. Ini percakapan Anbiya AS. Di situlah Maryam AS telah membesar. Dan Allah Ta'ala tunjuk bagaimana kehebatan suasana Maryam AS. Allah telah sediakan makanan tanpa asbab. Tak perlu pergi dapur, apatah lagi keluar jumpa manusia. Tak. Dia duduk dalam mihrab, tak bergaul kepada sesiapa wanita, masyarakat yang lain. Jadi suasana begitu hebat, hari-hari mendengarkan percakapan mengenai ketauhidan Allah. Seorang Nabi, dan dia tengok bagaimana kudraт Allah telah zahir depan mata. Makanan terhidang. Zakaria tanya dia, Nabi Zakaria AS telah tanya, min aina laki hadza, dari mana kamu dapat ini hai Maryam? Dia kata, dari Allah, min indillah. Allahu yarzuqu liman yasha'u bighairi hisab. Allah bagi rezeki kepada siapa saja yang dikehendaki. Ini Maryam punya suasana. Kalaupun ada orang ziarah, dialah mak bapak yang Allah Ta'ala kata adalah orang soleh. Inilah pergaulan Maryam AS. Sangat terpelihara, sangat baik suasana. Satu ketika Jibril AS datang, beri khabar kepada Maryam AS. Sesungguhnya kamu akan hamil dan akan melahirkan seorang yang akan menjadi Nabi Bani Israel. Itu berita yang dibawa. Apa kata Maryam? Macam mana aku boleh hamil, tak ada lelaki sentuh aku, tak ada suami? Percakapan dah terlepas bahawa adanya anak akan lahir mesti ada perkahwinan laki wanita, asbab. Wahai selama ini dia telah lihat makanan datang tanpa asbab. Percakapan tauhid senantiasa menafikan makhluk, isbat Allah. Sekarang datang berita, kamu akan hamil. Dia kata, macam mana boleh aku melahirkan anak? Tak ada lelaki sentuh aku. Walam yamsatni bashar, tak pernah seorang pun menyentuh aku. Tengok tuan-tuan, Maryam AS yang begitu baik suasana, masih lagi terkesan dengan asbab. Bagaimana dengan kita yang bergeluman dengan asbab? Mustahil tak terkesan, mustahil. Jadi untuk selamatkan kita daripada syirik ini tadi, hanyalah amar ma'ruf nahi munkar, nafi dan isbat. Kena cakapkan. Kalau tidak, memang terkesan dalam hati. Untuk itu kalau kita lihat perhati doa masnunah, doa yang disunnahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, senantiasa memelihara hati kita kepada tauhid. Contohnya Nabi ajar kita selepas makan, Nabi ajar untuk baca alhamdulillahillazi huwa ashba'ana wa an'ama alaina wa afdal. Segala puji bagi Allah, dialah bagi kenyang, dialah bagi nikmat, dan dialah bagi kelebihan. Biasanya orang makan dengan 3 alasan. Satu, orang makan sebab dia lapar. Maka Nabi isbatkan yang bagi kenyang Allah. Ada orang makan bukannya lapar, tapi saja dia kenikmatan makanan itu tadi. Contohnya orang makan durian, bukan orang lapar cari durian, lapar ni cari durian, tak ada. Tak ada orang cari durian kerana lapar. Sebab apa? Durian untuk kenikmatan. Maka Nabi isbatkan wa an'ama alaina, dan dia bagi nikmat, bukan durian. Dan biasanya orang makan, ada orang makan bukan kerana lapar, bukan kerana nikmat, tapi dia nak fadilat daripada makanan tu, khasiat dia. Walaupun pahit, tak ada kenikmatan langsung, dan dia bukannya lapar, bahkan pahit makanan tu, tak ada nikmat langsung, tapi dia makan juga. Sebab apa? Dia nak kelebihan makanan. Dan Nabi isbatkan wa afdalah, dan dialah bagi kelebihan. 3 tadi. Nabi senantiasa menafikan selain daripada Allah,
dan isbah ke Allah. Itu doa Rasulullah. Dan Nabi usaha atas jaga hati, jangan terkesan kepada makhluk. Nabi tuan belia, bila makan, sebelum kenyang Nabi dah berhenti dah. Untuk apa? Untuk jaga hati. Jangan sampai terkesan pada makanan menyangka. Kalau makan sampai kenyang, makanan akan memberi kesan. Jadi Nabi berhenti sebelum kenyang. Begitu sekali Nabi usaha supaya jaga hati, jangan meyakini selain daripada Allah. Nabi berhenti sebelum makan, sebelum kenyang. Kemudian kata alhamdulillahilladzi huwa asba'ana. Kita pun baca ini juga. Kalau makan, kita pun makan. Sebelum kenyang, tambah lagi. Tak kenyang lagi, tambah lagi. Lepas tu kita pun kenyang, kita pun kata alhamdulillahilladzi huwa asba'ana. Segala puji bagi Allah, dialah bagi kenyang. Dapat pahala. Tapi hati kata 3 pinggan juga bagi kenyang. Tak ada usaha tu. Jadi inilah kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mendustakan yang zahir ini tadi. Itu iman. Bukannya tinggalkan. Bukan tinggalkan sebab bukan tinggalkan dunia ini. Kalau lapar Nabi makan. Bukan tinggalkan dunia, tapi Nabi dustakan dunia ini. Dunia ini penipu. Nampak dia, tapi sebenarnya Allah. Jadi kita bukan tinggalkan dunia, tuan lihat. Satu orang kata Allah beri kenyang, aku tak payah makan. Ini tinggalkan dunia. Lama-lama dia akan meninggal dunia. Sebab apa? Dia dah tinggalkan dunia. Jadi Nabi bukan tunjukkan tinggalkan dunia. Nabi telah dustakan dunia. Nabi suruh kalau ikat unta tu, kalau kita mau unta kita jangan lari kita segar. Suruh Nabi sallallahu ikat. Kemudian bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu ala Allah. Gitu. Ikat tetap ikat, tapi nafikan. Bukan ikatan itu memelihara unta, menjaga unta itu, tetapi Allah, serah pada Allah. Tawakkaltu ala Allah. Kita kunci rumah kita. Kita tambah lagi safety lock. Satu orang yang kunci rumah dia, tambah lagi kunci. Kemudian tenang hati dia, pencuri tak akan masuk. Maka dia telah serahkan urusannya kepada selain Allah. Dia mensyirikkan Allah dengan kunci. Jadi apa yang kita buat, kita kunci rumah. Tapi selepas kita kunci rumah, kita serah pada Allah. Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu ala Allah. Sekarang saya serah urusan itu, penjagaannya kepada Allah Ta'ala. Baru jadi agama. Jadi inilah Muhammadur Rasulullah, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mau jalani dunia ni untuk, bukannya kita mau tinggalkan dunia, tetapi kita mau dustakan dia. Jangan sampai dunia ni memberi kesan dalam hati kita. Ini usaha yang perlu kita buat. Jadi atas perkara yang sangat penting ni, suasana amar ma'ruf nahi munkar kena wujudkan di rumah-rumah. Muzakarah iman di rumah-rumah, di masjid-masjid, di mana saja kita jumpa orang, kita berusaha untuk tukarkan perbualan itu menjadi amar ma'ruf nahi munkar. Ini adalah manfaat untuk kita, iman kita. Syarat pertama dari mukmin, yang dikatakan mukmin adalah amar ma'ruf nahi munkar. Ada orang Arab Badui datang ke Madinah, jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengaku seorang, ya Rasulullah amanna, kami dah mukmin dah. Maka tuan lihat turun ayat, qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul imanu fi qulubikum. Arab Badui mengaku beriman. Allah jawab, kamu bukan mukmin, kamu baru muslim, iman belum masuk dalam hati kamu. Mereka ketika itu belum lagi duduk dalam program Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Mereka belum letak dirinya di suasana, dalam suasana. Jadi tuannya, untuk iman ini kita perlu suasana, dan kita perlu masa dan suasana. Hati akan terpengaruh. Man shalla arba'ina yawman yudriku takbiratal ula kutiba lahu bara'atu minan nar, bara'atu minan nifaq. Satu orang yang jaga solat dari takbir yang pertama sampai salam, ikut imam, suasana taat, ikut aja. Tak kira khusyuk tak khusyuk, itu tak peduli. Tapi dia ikut je dalam suasana taat tadi. Imam takbir, dia ikut takbir. Ikut imam sampai salam. Ini suasana. Dan selama 40 hari ini masa.
maka Allah SWT akan lepaskan dua kelepasan. Satu, bebas dari zakat, dan bebas daripada sifat munafik. Munafik ini hati. Kita bukan munafik, tapi sifat nifak itu ada. Cakap tak betul, janji tak tepat, beri amanah kita khianat. Ini ada pada orang Islam. Bukan munafik, tetapi kita ada sifat nifak. Untuk bersihkan hati ini dia perlukan dua perkara, suasana dan masa. Suasana taat dan suasana masa dia adalah 40. Begitu juga iman. Jadi setiap mereka yang baru masuk Islam, maka Nabi SAW perintahkan untuk datang ke Madinah. Ini orang yang berada di sekitar Madinah, Nabi perintahkan untuk datang ke Madinah, duduk dalam Masjidin Nabawi paling kurang selama 3 hari. Diperintahkan. Ini panggil hijrah badiyah. Nabi perintah, ya ayuhan nas hajiru wa tamassaku bil Islam fa innal hijrah la tanqati ma damal jihad. Hai manusia, hijrahlah kamu untuk berpegang teguh kepada Islam. Sesungguhnya hijrah ini tak akan pernah putus selagi adanya jihad. Jihad ini segala usaha untuk meningkatkan nilai-nilai agama di segi ilmu ataupun iman, ataupun mempertahankan apa yang ada. Ini panggil jihad. Jadi ini perintah Nabi SAW kepada orang yang berada di sekitar Madinah. Dan hijrah ini tak dimansuhkan oleh Nabi. Hijrah yang ditutup oleh Nabi adalah hijrah batah, hijrahnya orang Mekah ke Madinah. Duduk di Madinah bersama dengan Nabi sampai mati, tak balik-balik. Cara ini tak boleh lagi. Tidak ada hijrah selepas pembukaan kota Mekah. Yang ada adalah niat dan jihad. Bila kamu diperintah untuk berangkat, maka berangkatlah kamu. Ini telah pun ditutup oleh Rasulullah SAW. Tapi yang senantiasa terbuka adalah ini hijrah. Orang sekarang kata kursus. Kursus apa? Tinggalkan anak bini, tinggalkan kampung halaman, tinggalkan kegiatan harian kita. Beri tumpuan secara khusus untuk meningkatkan nilai-nilai yang ada pada diri kita. Masa itulah dulu hijrah. Hijrahkan gembalaan mereka. Tinggalkan gembalaan mereka, tinggalkan rumah mereka, tinggalkan keluarga mereka, perniagaan mereka. Kalau ada handphone masa itu, kena tinggalkan telefon juga kan. Beri tumpuan di Madinah. Tapi masa itu tak ada telefon, ya kan? Itu hijrah dulu kan. Ini tak boleh tinggal. Senantiasa ada untuk usaha meningkatkan nilai-nilai iman kita. Kena luangkan masa secara khusus. Ini tertib Madinah. Begitulah kita. Untuk itu ayat wa tu'minuna billah kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, dan kamu beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Ujung dia tu. Jadi selain kita dihantar untuk manfaat manusia dengan hidupkan suasana, maka kita perlu masa. Suasana amar ma'ruf nahi munkar sudah ada. Wa tu'minuna billah, kamu diusaha untuk dapat iman, maka kamu perlu masa dia. Tuan yang mulia, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menaklukki Mekah, masa itu Allah Taala haramkan orang kafir duduk di Mekah lagi. Haram, panggil tanah haram, tanah yang dihormati. Orang musyrikin tak boleh tinggal di sana lagi. Tetapi dan ya, Allah Taala bagi tempoh mereka selama 4 bulan masanya. Orang musyrikin Mekah untuk berada di Mekah ketika itu selepas ditakluki oleh sahabat, yang mana kita tahu sahabat ketika itu yang menguasai Mekah telah memindahkan suasana apa yang di Madinah datang ke Mekah. Yang mana Nabi kata, bukan dari golongan kami yang tak buat amar ma'ruf nahi munkar, tidak hormat orang tua, tidak sayang kanak-kanak. Suasana itu di mana masa sahabat berada, mereka akan hidupkan. Jadi di sinilah suasana amar ma'ruf nahi munkar, hormat menghormati, sayang menyayangi musyrikin berada. Diberi tempoh 4 bulan. Bila 4 bulan telah berakhir, tak juga beringan, maka Allah perintah, uqtuluhu haitsu wajadtumuhu, bunuh dia di mana kamu jumpa. Habis masa. Tetapi terlihat dalam sejarah, selepas 4 bulan tak ada seorang yang tertinggal, mereka semua taslim, semua masih Islam. Sebab dalam suasana. Jadi masa itu daripada Allah untuk hilangkan sifat syirik dari hati kita. Kita perlukan masa kita 4 bulan. Wa tu'minu billah, maka diperlukan masa di situ.
Amar ma'ruf nahi munkar kita dah hidupkan, tapi masa diperlukan 4 bulan untuk kita berada dalam suasana. Barulah kita akan dapat manfaat diri sendiri. Orang lain dapat manfaat, kita pun dapat manfaat bila masa kita sempurnakan. Tapi kalau kita keluar jalan Allah Ta'ala, tidak hidupkan suasana ini, maka kita dapat pahala tetapi kesan iman tak ada. Begitu pentingnya untuk usaha keluar jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah beri sahabat targhib. Satu orang sahabat ni dulu macam kita jugalah, kita syok beribadat pada Allah Ta'ala, duduk bersendiri. Pernah sekali dalam satu perjalanan, sahabat telah lalu bersama dengan Nabi, telah lalu satu celah bukit. Di sana ada mata air. Sahabat tengok air ini, dia mesti ada, kita boleh hidup di sini. Sebab Allah berfirman, wa ja'alna minal ma'i kulli syai'in hayy. Allah Ta'ala telah jadikan dari air ini segala boleh hidup. Jadi sahabat lihat saja air, yakin dengan perkataan Allah, firman Allah, boleh hidup. Maka dia kata, alangkah baiknya kalaulah aku berdiam di sini, beribadat pada Allah sampai mati. Alangkah baiknya apabila aku beruzlah, a'tazilun nas, aku beruzlah, aku pisahkan kehidupan bermasyarakat, tinggalkan masyarakat, aku berdiam sini, beribadat sampai mati. Niat sahabat ini baik untuk ibadat pada Allah, kan ini maksud hidup manusia untuk ibadat. Tetapi aku takkan buat hinggalah aku beritahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, minta izin pada Nabi. Dia datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia cerita hasratnya. Maka apa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la taf'al, jangan buat, hai sahabatku. Bukan Nabi larang ibadat, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam nakkan yang lebih baik. La taf'al fa inna maqama ahadakum fi sabilillah khairum min salatihim 70 ama fi baitihi. Sesungguhnya berdirinya seseorang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih baik daripada 70 tahun solatnya di rumah seseorang. Seketika kan, solat adalah satu ibadat yang paling hebat, yang paling tinggi. 70 tahun solat tak henti-henti, itu lebih baik daripada, lebih baik seketika di jalan Allah daripada 70 tahun. Mengapa Nabi bersabda demikian ya? Sebab berdasarkan kepentingan usaha ini. Kalaulah Nabi terima permohonan sahabat, maka ramailah sahabat berdiam di celah bukit beribadat sebenarnya. Apa nasib orang ajam? Sahabat semua beribadat aja, agama tak sampai dan. Maka Nabi SAW bagi fadilat kepada sahabat-sahabat supaya bergairah untuk keluar jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuannya, kita ini adalah umat yang beruntung, umat yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dipilih sejak azali lagi, sejak kita di alam arwah lagi. Masa itu Allah telik hati-hati manusia di alam arwah, maka Allah Ta'ala dapati hati yang terbaik. Maka itulah yang dijadikan Anbiya alaihissalam, diturunkan satu demi satu ke dunia ini dan telah pun habis dihantar oleh Allah Ta'ala. Allah telik hati yang terbaik selepas Anbiya alaihissalam masa ketika itu juga. Maka Allah Ta'ala dapati hati terbaik kedua selepas Anbiya alaihissalam. Maka Allah Ta'ala telah jadikan orang-orang yang berhati mulia ini tadi menjadi pembantu kepada Nabi-Nabi. Dan kita adalah di antara mereka yang dipilih oleh Allah Ta'ala menjadi pembantu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dihantar oleh Allah Ta'ala ke dunia menjadi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita adalah umat yang bertuah, kita adalah umat yang terpilih. Sebagaimana Allah berfirman, "Tsumma awrasnal kitaba alladzina istafaina min ibadina." Kemudian kami wariskan kitab ini, yakni Al-Quran, kepada hamba kami yang telah kami pilih. Di mana dipilih? Di alam arwah. Bukan kerana sembahyang kita, bukan kerana puasa kita. Masa itu belum amal belum ada lagi. Semata-mata hati yang baik. Kemudian diwariskan kitab ini kepada hamba kami yang telah kami pilih. Faminhum, tetapi apabila setelah diturunkan ke dunia, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat biiznillah, dzalika huwal fadlul kabir. Di antara mereka yang telah dipilih oleh Allah Ta'ala apabila turun ke dunia ini, maka di antara mereka
ada yang zalimun li nafsih, menzalimi dirinya. Siapa dia ni? Mereka ini adalah orang yang tidak mentaati perintah Allah, tapi dia Muslim. Mereka ini adalah orang yang melanggar larangan Allah Ta'ala, dia Muslim lagi. Ada orang begini. Tapi orang seperti ini, sebab dia adalah umat Nabi Muhammad SAW, selagi dia masih Islam lagi, maka satu masa dia akan masuk syurga juga. Nabi bersabda, syafaati li ahlil kabair min ummati, syafaatku kepada pendosa-pendosa besar hanya dari kalangan umatku, bukan dari kalangan umat yang terdahulu. Tak ada. Ini keuntungan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa minhum muqtasid, di antara mereka adalah golongan pertengahan. Golongan pertengahan. Siapa dia? Golongan orang yang soleh, mentaati perintah Allah, menjauhi larangan Allah, tapi dalam masa yang sama dia tak peduli orang lain, dia pentingkan diri sendiri. Ini golongan pertengahan. Golongan pertengahan. Muqtasid. Kemudian wa minhum sahabikum bil khairat, dan di antara mereka ada yang mendahului segi kebaikan. Dalam tafsir dikatakan bahawa sabiqum bil khairat makna balighum bil khairat, yang mentadbirkan kebaikan ini. Yang mendahului segi kebaikan adalah yang menyebarkan agama ini. Balighum bil khairat. Ini tafsir Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Biiznillah, dengan izin Allah, bukan dengan kekayaan seseorang itu boleh jadi tabligh, bukan kelapangan seseorang, tidak, boleh. Dengan izin Allah, siapa saja boleh dari kalangan umat ini. Sebab biiznillah. Zalika huwal fadlul kabir. Yang demikian itu adalah satu kelebihan yang sangat besar. Allah sendiri kata sangat besar. Jadi tuan yang mulia, di zaman sahabat radhiyallahu anhum dulu, sebahagian besar mereka adalah sabiqun bil khairat. Ada juga yang ingin jadi muqtasid, pertengahan, jadi orang soleh tadi ni, tetapi Nabi tak bagi peluang. Ada yang nak jadi golongan kedua, tetapi Nabi tak bagi. Nabi hendaki supaya sahabat menjadi semua balighum bil khairat. Sebab tuan lihat, dengan balighum bil khairat inilah orang yang menyempurnakan maksud perutusan baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi dihantar untuk seluruh manusia, seluruh alam sampai kiamat. Allah perintah untuk Nabi SAW beritahu manusia, qul ya ayuhan nas, hai manusia, inni rasulullah ilaikum jami'a, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepada kamu sekaliannya. Walaupun Nabi berhadapan dengan orang Arab, tapi Nabi tak berkata ya ma'asyaral arabi, hai kumpulan orang-orang Arab, tak. Nabi kata ya ayuhan nas. Allah perintah dia. Ini maksud perutusan baginda adalah seluruh manusia, seluruh alam sampai kiamat. Tapi kita faham umur baginda hanya 63 tahun, tolak 40 tahun, tinggal 23 tahun pikul risalah. Tak sampai kiamat umur Nabi. Dan Nabi tak pernah sampai ke Malaysia, dia tak pernah keluar daripada tanah Hijaz. Jadi bagaimanakah maksud perutusan baginda boleh disempurnakan? Maka perkara ini perlu pembantu. Maka Allah telah jadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pembantu Nabi dia sendiri. Jadi kita adalah pembantu kepada Rasulullah SAW untuk menyempurnakan maksud perutusan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sahabat telah pun menjalani maksud dia. Mereka telah tersebar seluruh alam. Agama telah sampai ke China, agama telah sampai ke Eropah, agama telah sampai ke seluruh dunia sebab pengorbanan sahabat. Sekarang zaman kita, kita telah menjadi pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sempurnakan maksud perutusan baginda. Maka tuan-tuan, siapa saja yang bangkit menjadi pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah pasti bantu dia. Wala yansurannallahu man yansuruhu. Pasti kami membantu siapa yang membantu nabinya, siapa yang membantu Rasulullah SAW, pasti Allah akan bantu. Atas sekarang ini insyaAllah, siapa sedia menjadi sabiqum bil khairat. Jadi insyaAllah kita azam untuk menempatkan diri kita menjadi sabiqum bil khairat, yakni balighum bil khairat, menyampaikan agama Allah, menyebarkan agama Allah Ta'ala.
kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kamu adalah sebaik-baik umat dikeluarkan untuk seluruh manusia. Dalam tafsir Ibnu Katsir beritahu alasan umat ini diberi gelaran khair ummah. Kenapa umat ada khair ummah? Sebab adanya sabiqum bil khairat. Umat yang terdahulu dua golongan aja. Golongan yang terdahulu, wa minhum muqtasidah wa katsirun minhum sa'a ma ya'malun. Di antara mereka golongan pertengahan, dan sebahagian besar mereka adalah buruk apa yang mereka buat. Ini zalim li nafsi, dua golongan. Mereka tak ada golongan yang ketiga. Golongan yang ketiga ditempati oleh anbiya alaihissalam, golongan nabi-nabi terdahulu. Jadi dalam tafsir Ibnu Katsir beritahu umat ini dikatakan khairu ummah sebab adanya golongan yang ketiga, yaitu sabiqum bil khairat. Jadi siapa sedia insya-Allah untuk menjadi sabiqum bil khairat, balighum bil khairat. Ini alasan sahabat radhiyallahu anhum telah tinggalkan kampung halaman mereka, keluarga mereka. Mereka bertebaran seluruh dunia untuk sempurnakan maksud mereka sebagai sabiqum bil khairat. Jadi kita pun disuruh tuan. Di antara kita tiga golongan juga. Zaman Nabi tiga golongan ada. Ada satu golongan zalim li nafsi, tapi satu orang aja. Siapa dia? Orang yang minta jadi kaya. Nabi larang, janganlah. Syukurlah apa yang ada. Dia mendesak juga, akhirnya Nabi bagi dia sepasang kambing, jantan betina, membiak kambing dia. Akhirnya pas bayar pun tak datang. Nabi hantar utusan untuk kutip zakat, tak keluar zakat. Inilah golongan zaman Nabi zalimul nafsi, satu orang saja tak. Tapi zaman kita sekarang apa jadi? Berapa ramai golongan orang-orang yang zalimul nafsi, sebahagian besar dari kalangan umat itu. Golongan yang muqtasid, golongan orang soleh di kalangan umat ini sekarang ada tak sekarang? Masya Allah, inilah yang kita panggil orang yang terbaik, orang yang beramal soleh. Jaga sembahyang, puasa, zakat, haji, ini yang paling baik kita faham. Inilah kita menjadikan dia sebagai menantu orang baik. Sebab apa? Tak ganggu orang. Golongan sabiqum bil khairat ada tak sekarang? Ada tak orang sekarang? Kalau pun ada, jadi pelik. Jadi pelik. Kalau ada orang sekarang ini tinggalkan anak bini, keluar jalan Allah Ta'ala, sebarkan agama ini, sebarkan tauhid ini tadi, buat amar ma'ruf nahi munkar. Orang pelik, dia kata adakah agama seperti ini? Adakah khurus ini bid'ah malah. Saya pernah jumpa satu orang, kita khususi dia, orang Arab lah. Dakwah-dakwah, cakap-cakap, last kali tashkil dia untuk khurus fisabilillah. Dia kata apa? Al-khurus bid'ah. Khurus katanya perkara baru bid'ah. Saya cakap dengan mengapa tuan kata bid'ah? Tidakkah tuan baca kuntum khaira ummatin ukhrijat? Saya ulang balik, kuntum khaira ummatin ukhrijat. Terdiam ya. Apa maksud ukhrijat? Dikeluarkan. Apa kata khurus ini bid'ah? Ini sahabat sampai ke agama seluruh dunia, ini khurus lah. Jadi tuan yang mulia, inilah kepahaman umat. Sampai khurus pun mereka tak faham. Allah cabut kepahaman. Jadi itu sebenarnya kita mau khurus, kita mau buat sabiqum bil khairat, kita mau bentuk dakwah secara ijtimai. Allah perintah wal takum minkum ummatun, hendaklah ada di antara kamu ummatun, iaitu jamaatun dalam tafsir Ibnu Abbas. Dari masjid-masjid kita mau keluar bukan secara individu, tapi kita diperintah untuk keluar secara ijtimai. Ummatun. Jadi siapa sedia mahalah yang untuk wujudkan satu umat untuk keluar jalan Allah Ta'ala. Kuntum khairumatin, tapi dari jamaah kita, daripada mahallah kita. Kuntum wal takum minkum ummatun, hendaklah ada di antara kamu ummatun jamaatun. Jamaah keluar daripada masjid. Jangan kita keluar individu, tapi kita mau keluar secara berjemaah. Kita tunaikan perintah Allah, cara dakwah yang ditunjuk oleh Allah Ta'ala dalam Quran ini. Kita keluar secara umat, secara jamaah. InsyaAllah kan. Kita azam berdasarkan jemaah, berdasarkan mahalah kita ikut jemaah tuan-tuan. Wujudkan jemaah. Ini cara dakwah. Banyak orang kata saya pun dakwah juga. Ya betul, tuan-tuan dakwah, tapi cara dakwah secara ijtimai belum tuan buat lagi.
Dengan jemaah, dengan umat ini tadi, barulah kita boleh wujudkan suasana kan. Kalau individu tak wujud suasana. Kita diperintah wal takum minkum ummatun, maksudnya wujudkan suasana. Dengan umat itu tadi kita wujudkan suasana. Suasana akan memberi kesan kepada masyarakat. Jadi kita keluar secara jemaah dari masjid kita, insya-Allah. Kita keluar bentuk jemaah jalan kaki. Ini lagi hebat tu. Nabi bersabda, inna azaman nasi manzilatan indallahi. Sesungguhnya seagung-agung, semulia-mulia kedudukan seseorang pada sisi Allah pada hari kiamat. Inna azaman nasi manzilatan yaumal qiyamati. Inna azaman nasi manzilatan indallahi yaumal qiyamati. Amshahu fi ardihi bin nasihati li khalqihi. Itu orang yang paling banyak jalan kakinya di muka bumi Allah dengan maksud memberi nasihat kepada ciptaan Allah. Jemaah jalan kaki kan. Dia akan dapat tempat VIP di sisi Allah pada hari kiamat nanti. Siapa sedia insya-Allah. Kalaulah jemaah ini begitu tinggi kemuliaan, tentu jemaah jalan kaki sangat penting. Kenapa? Fadilat diberi berdasarkan kepentingan dia. Jadi kalau begitu tinggi sekali fadilat jamaah jalan kaki, tentunya dia akan memberi kesan lebih hebat lagi daripada jemaah biasa. Kita jalan jalan dia jadi asbab hidayat. Ulama Arab telah ambil contoh air. Air ini memberi manfaat kepada kehidupan manusia. Tapi ada jenis air dialirkan dengan cara paip. Orang akan dapat manfaat dari rumah ke rumah. Tapi ada cara air dialirkan ikut sungai. Maka apabila dia terbuka, tidak ada paip mengalir ikut sungai, ramai yang dapat manfaat. Binatang-binatang akan dapat manfaat, manusia dapat manfaat, tak perlu bayar bil. Ini manfaat air yang mengalir tanpa paip. Jadi begitu juga kalau kita jemaah berkenderaan, kita naik kenderaan, lepas tu turun di tempat lain, naik dari tempat satu ke tempat lain. Orang yang dapat manfaat kita di mana kita berada, kemudian kita pindah. Dalam perjalanan orang tak dapat manfaat. Tapi kalau kita jalan kaki, pindah dari tempat ke tempat lain, dalam masa perjalanan kita, sepanjang perjalanan, orang dapat manfaat. Inilah maksud khurus kita, lin naf'in nas. Kuntum khair ummatin ukhrijat lin nas, lin naf'in nas. Kamu adalah sebaik-baik umat, dikeluarkan untuk memberi manfaat kepada manusia. Jadi tuan yang mulia, inilah maksud kita hurus. Jadi semakin banyak manfaat manusia dapat, semakin tercapailah maksud hurus kita. Semakin baiklah maksud hurus kita. Jadi jamaah jalan kaki siapa sedia insya-Allah. Kita mau perbanyakkan jamaah jalan kaki, meredakan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kita jalan kaki. Berapa banyak sunnah agama tuan dia telah hidup dalam jalan kaki. Wa ibadur rahman, hamba Allah yang Maha Rahman, allazina yamshuna 'alal ardi haunan, yang mana berjalan di muka bumi dalam keadaan merendah diri. Ini ayat dilaksanakan dalam jamaah jalan kaki. Ulama beritahu tuan dia, dalam berjalan kaki, dia kata 2/3 daripada Quran telah pun diamalkan. Sebab apa? Hampir sebagian besar cerita dalam Quran adalah cerita Nabi-Nabi buat dakwah. Dan semua Nabi-Nabi buat dakwah dengan cara jalan kaki. Jadi sebenarnya kita telah mengamalkan berapa banyak daripada Al-Quran dengan jamaah jalan kaki. Siapa sedia insya-Allah. Jadi kita fikir sekarang kelonggaran telah diberi untuk menjadikan diri kita bahagian daripada jamaah jalan kaki. Begitu mudah sekarang teman. Laghudwatun fi sabilillah khairum minad dunya wa fiha. Sepagi dan sepetang kita berada di Allah Subhanahu wa taala, lebih pada dunia dan seisinya. Tuan yang mulia, kita buat amar ma'ruf nahi munkar, kita dapat keberkatan wahyu. Salah satu maksud daripada berkat wahyu, dikatakan bahawa kita akan dapat berkat daripada ayat-ayat Al-Quran. Sebagaimana orang-orang dulu ketika zaman mereka masih lagi mentaati perintah Allah. Kalau mereka berjalan, tiba-tiba hujan, mereka baca mana-mana ayat saja, maka hujan tak kena dia. Itu dia. Satu orang ingin menyembunyikan diri ketika itu, dia cukup baca iza zulzilatil ardu zilzalaha. Dia baca dengan isyarat bagi pusingan 3 kali. Mereka pun orang musuh orang lain pun tak nampak dia, hilang tak. Ini keberkatan wahyu.
Ini satu pendapat ulama. Tapi sekarang kita baca juga surah itu mungkin sampai 30 kali tapi tak hilang-hilang. Sebab apa? Keberkatan itu tak ada. Apa-apa surah kita baca, kita akan dapat keberkatan darinya. Sebab apa tuan-tuan? Kita buat amar ma'ruf nahi munkar. Ini kelebihannya. Satu orang tuan lihat telah kejar lembu masa Idul Kurban, seekor lembu telah terlepas. Orang semua lari panik. Lembu sudah mengamuk. Satu orang yang sering keluar beramar ma'ruf nahi munkar datang ke arah lembu. Apa dia baca? Subhanallazi sakhkhara lana hadza. Segala puji bagi Allah yang telah tundukkan ini. Itu doa perjalanan tuan, doa kenderaan. Dia baca untuk tundukkan lembu. Lembu itu terus tunduk terus. Tangkap dengan begitu mudah sekali. Allah bagi keberkatan wahyu. Orang lain baca mungkin tak jadi. Tapi dia baca jadi. Sebab apa tuan? Dia orang amiruna bil ma'ruf wa nahuna 'anil munkar. Ini ada je. Pernah sekali juga pengalaman saya tuan, jalan di Bangladesh dulu. Kita nak masuk Dhaka ni, driver sudah kejar jangan sampai terlambat masuk, akan jadi jam. Jadi masa subuh telah pun hampir habis. Satu orang kawan kita sudah marah dia. Berhenti solat. Kita nak solat, driver tak peduli. Okey, kamu sudah selesai kata. Saya pula cakap. Saya datang tepuk belakang ni. Baca subhanallazi sakhkhara lana hadza. Terus berhenti. Masa ketika itu Allah bagi keberkatan wahyu. Terus berhenti dari batu. Terus kita pun solat subuh. Tadilah. Ini diantaranya keberkatan wahyu. Maksud di antara keberkatan. Siapa sedia clear tu, insya-Allah kita ambil tempat.